Dia bang, buat apa sih nak maki abang? Bukan dapat apa pun bang. So sekarang kita nak teruskan. Eh, marah view abang tadi. Dah betul-betul lah kami dah kejar. Abang, ada durian jatuh abang. Ada durian jatuh. Aduh, tadi singa nak masuk dah. Kepala dah nak keluar dah. Ya. Tapau dah keluar. Okey pula abang, itu singa. Saya TTU bang. Tengah nak beri dah. Dia dah tekan dah. Dia dah record dah bang. Lepas tu saya end life. Dia cakap habis? Tak apalah. Jadi dia masuk. Habis borak je ni ke? Hah? Borak ni ke? Tak, okey. Abang nak tengok TTU. Jom kita lawan. Kalah macam tadi punishment. Ukulele. Jalan. Okey, abang 10 kau 20 kali. Okey. Ai, sama-sama 10 lah bang. Alah, abang standard. Tak boleh, tak boleh. Dia bukan kira umur bang. Sama je bang. Dah, saya mute abang. Kita kena menang weh. Okey, kalau kita menang maksudnya kita aduh. Ah, tak ya. Geng, belagak ni tu. Yo. Okay. Saya fokus. Oi, orang tua jangan lalai. WhatsApp. Cepat geng. Ah, kulilah. Alamak. Air tadi tak adalah jauh sangat. Dia dah tinggal lah ni. Geng. Bahaya. Budak ni mulut. Ani pun belagak. Itulah. Aduh. Ya, aku ni aku risau ni. Jadi punishment tu kalau Indonesia tu kalah tak apa. India aku tak agak. Aduh. Dia kena gelak geng. Tak larat geng. Dah tertua ni geng. Tengah malam ni geng. Aduh, ni peluang kedua tok ni. Yes. Lentik hidung dah ada tu. Cepat. Itu dia bayang. Buka. Fokus. Jangan buka, geng. Nanti kita cerita pasal acap ke siapa ke. Kemon, geng. Standby petisi, geng. Siapa ada booster kejap lagi tolong standby, geng. Tok yang WhatsApp tak ada dah. Kejap lah. Saya tak layan dah. Orang minta hutang tu dah. Gila pukul 1:30 dia nak melayan hutang. Tu. Kemon, geng. Aduh, syai. Kasih dia mulut diam, geng. Kasih dia mulut diam, geng. Syai, geng. Tete. Terima kasih, Mia. Saya punya Sultan pun sudah mari. Sultan saya pun sudah mari. Kemo geng. Suruh. Tak jauh ni. 1,000 je beza. 1,000 je. Tak ada masalah ni. 1,000 je. 1,000 geng. 1,000 saja. No problem. Perempuan tu pun sama. Apa ni? Sultan Lion. Sultan dia kuat dia macam-macam booster pun banyak. Jangan kira. Kejap dulu. Nanti kita bincang. Ya, kita tahu. Dia punya kuat. Nanti kita bincang. Pergi geng. Tak ada booster. Ha? Semua tak ada? Tak tahu. Duduk, kejap lagi. Terima kasih, Mia. Tu nampak, Sultan saya sudah mari. Nampak? Dah tak jauh dah. 1,000 lebih je sikit dia. Tap, geng. Korang jangan komen. Yes! Lipat. Siapa pun tak rahal ni. Tak rahal macam ni. Boleh tu? Boleh. PTC yang besar, geng. Handphone pun jam tu. Kesian korang. Dari sini yang kau minta. Tapi yang kena ni kan saya ni kan. Aduh. Saya tengok je tu. Janganlah tengok ni lah. Terima kasih geng lelong sahabat saya. Allah Akbar. Geng lelong. Geng siapa nak cari barang-barang murah tu kat geng lelong tu. Aduh risau ni. Yelah. Tu embos sekali. Jangan berbuka. Nanti kita buka pasal jari ke pasal skrin ke. Sahabat. Satu minit lagi ni. Aduh. Sikit je lagi tu. Okey, busa ada. Ada busa. Tu apa? Hammer. Tung. Itu dah. Kasih dia paning gitu kepala. Okey. Ni busa. Come on.
Booster ada. Ada pun booster. Booster tu kan, booster. Terima kasih Mia. Stop Rose, stop Rose. Effendi, stop. Effendi, stop. Jangan kacau lah Effendi. Hati, terima kasih Hati. Stop, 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 stop. Stop kejap, stop kejap. Terima kasih, booster ada. Huh, sebat. Terima kasih. Sorry, sabar, sabar. Terima kasih, Takding. Terima kasih, Ahmad Aziz. Terima kasih, adik. Dah, dia dah goyang, dia dah goyang. Dia dah goyang. Asyik kerek, terima kasih, sayang. Terima kasih, sabar, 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 sabar. Terima kasih, Hati. Adik Bruno, kita tunjukkan orang tua. Kita tua kan, kita tua. Tapi kita tua bermaruah. Tua kita bermaruah. Fiz, terima kasih, Fiz. Terima kasih, Fiz. Terima kasih, Fiz. 10 second, 10 second. 10 second, berhati-hati. Berhati-hati. Aku, aku kalau nak mampu, bukan lah. Tolong, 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 tolong. Tolong, terima kasih Hati. Terima kasih Hati. Terima kasih Hati. Belumlah, sebelum tidur belum kan? Beres. Terima kasih Sultan. Terima kasih Sultan. Macam gini kita tidur je. Terima kasih Sultan. Kalau macam gini tidur, tidur, tidur. Macam mana tadi ya? Macam mana tadi? Ye, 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 Tok. Ye, Tok. Ye, balik-balik Tok. 20. Eh, 10 je. Ye, asal abang kat tepi pula lebih. 10 je, Tai. Tapi aku suka dengan Ryan ni. Dia gentle lah. Tak masalahnya, bang. Eh, abang. Tadi abang live notification abang kat diorang? Tak, mana ada? Tak ada. Saya live diorang cakap tak ada notification. Jarang saya live view 3,000. Lalunya 6, 7. Itulah, abang. 3,000 tu Datuk Rik je. Itu abang tengok kau 3,000 tu abang lipat kau tu. Ye, tak apa, bang. Saya santai je. Eh, berapa, bang? 10. Geng, kira geng. Dah cekelek dah. Okey lah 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 lah. Okey lah lah lah. Okey lah lah lah. Tai. Bukan melancarkan darah. Ni naikkan aku punya darah. Tai. Tak terbaik aku tak kena geng. Okey lah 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 lah. Okey lah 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 lah. Okey lah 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 lah. Empat. Yang macam ibu lah. Sakit ginger lah. Oh, orang tua tadi kau suruh aku buat 20 ya. Banyak malu. Okay, macam ni. Abang percaya. Kalau abang buat ni, melancarkan semua benda, bang. Alah, buat lagi ni. Lagi 6 ni. Okay, le, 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 le. Okay, le, le, le. Okay, le, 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 le. Okay, le, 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 le. Okay, le, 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 le. Okay, le. Sakit percaya. Betul-betul lancar tu. Terima kasih. Oh, terima kasih sultan-sultanku. Terima kasih Hati. Lagi dua betul lah. Terima kasih garis semua. Allah Akbar. Okey leh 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 leh. Okey leh leh. Okey leh leh. Milan. Satu ye. Satu ye. Okey leh leh leh. Okey leh leh leh. Aduh. Eh, budak-budak ni kerja gelak. Eh, tai. Geng. Rekod geng. Nanti tag. Tag dengan Kisina geng. Okey, macam mana abang berani lawan ke tak? Sekarang ni dah naik 8,000 lah view saya ni. Akhirnya ni abang-abang ni dah masuk lah. Eh, tak Acik tanya member kat sebelah. Eh, apa? Apa mana tahu view kau? Tanya view member kat sebelah lah, bang. Sakit dia, sakit dia. Abang, abangnya viewer dah tua-tua. Dia jari dah bengkak. Dia tak larat, dia tekan sekali. Mana? Abang, kiranya kalau abang menang dua, saya terus gerak. Saya takkan ganggu abang dalam masa seminggu. Aku risau lah. Semalam Acap kalah dengan saya, bang. Ha? Acap semalam kalah dengan saya. Ha. Aduh. Lagi ya? Lagi ya? Tak, semalam. Bukan hari ni. Ha, semalam Acap kalah dengan saya. Dia 180,000, saya 380,000. Gila lah. Ha, Acap tu memang dah bukan level saya dah sekarang. Dia level-level Dato' Rik je, okey? Okey, macam mana? Berani tak berani, bang? Abang, kena gentle. Pasal kau dah ajak sekali-sekali, kena lagi sekali, tak apa. Yeah, okay. Kita main macam Acap lalu main lah. Okay, kita main best of three. Kayaknya kalau abang menang yang kedua, okay dah, abang. Saya memang mengaku kalah lah. Memang Dato' Rik kuat lah. Okay lah. Okay, macam ni? Acap lah. Ukulele pun ukulele lah. Saya kalau saya kalah, abang nak bagi apa kat saya? Saya tak boleh ukulele dah. Saya dah buat dah tadi. Ini Dubai lah kau. Saya Dubai. Okay, kalau abang kalah, abang ukulele. Okay, beres. 10. Okay, guys. Beres. Beres. Bismillahirrahmanirrahim. Eh, kita dah kalah weh. Kita tak... Geng, kita kena gentle geng. Pasal sebelum ni pun saya kalah. Saya main dia 2 kali. Alamak, terus dia pacak macam tu. Masak aku.
Oi, dia bagi kau-kau. Okay, last step. Okay, gang. Last gang. Last gang. Last gang. Last gang. Kalau tu, sabar. Jangan type tu. Nampak? Tak ada banyak pun. Tadi macam ni juga lah. Kita tertinggal. Mana dia terus mula kita leading? Betul tak? Cepat. Kita dah ada booster 3 tu. Ada booster 3 tu. Siapa yang ada booster ni? Siapa yang ada booster tadi ni? Ati Mia Samia. Pojat ada. SA Garas. Boss Ray Border Face. Haa. Selain daripada LAN. Geng, tak lalu ni. Aku gelap boleh hilang lagi ni. Gelap boleh hilang lagi ni. Berapa view dia LAN? 46. Naik. Masak. 1,600 beza. Tetek sikit. Fast hand. Gifter geng, target 36. Orang tu punya tetek sikit. Target. 36 rose. Ni siapa yang rose tu? Cepat. Come on, sahabat. Come on. Cantik. Target reach. Okay. Standby. Kali dua. Ada booster tak kali ni? Ini sedap ni. Dengan booster dengan kali dua. Semat ni. Ini dengan booster kali dua. Semat ni. Terima kasih hati. Takiding, Didi. Come on, gang. Kali dua. Okay, booster masuk. No rose. Please, no rose. Sekejap. No rose. Sekejap. Wah, banyak tu booster tu. Come on, gang. No rose, gang. Kita dah kejar. Alibi baby. Terima kasih, Denda. Attacking. You. Terima kasih, Denda. Denda, boss. Denda, terima kasih, sahabat. Terima kasih, MKA. Akmal. Yo, Shiro. Terima kasih sahabat-sahabat. Kita tunjuk ke dia. Hati Samia. Tengok geng. Come on. Jaja, I love you. Oh, Jaja datang. Subhanallah. Azri, SA Garage. Allah Akbar. Allah Akbar. Hati, terima kasih. Tapi kita tak boleh lalai. Aku kisah kau. Sampai-sampai tu, tetek. Mia, terima kasih Mia. I love you. Lagi. Hand Hajjur. Fakuli. Hati. AF Fendi. Rapat bagi dia, rapat dia, NW, Akil, Kemong, Ekonika, Fazul, Semi, Ahmad Razan, Hafiz, Kemong. Syad, terima kasih, Fendi, Syad. Cepat. Aku risau ni. Berapa video? Face, terima kasih, Face, ha? 6. 6 ibu? 6. 6 ibu? Ya. Bapak, 3.0, terima kasih, MKA. Azuri, Effendi, 04M ni kena lah ni. Aduh. Pau, Jais, terima kasih. Idris. Nusafika. Nah, sebaik Nusafika. Ada dia tu. Bukan. Pau. Come on, gang. Ah, tu booster mari. Ati bagi booster. Come on, cantik. No, Ros. Berhenti sekejap je, Ros. Kejap, Ros. Jangan Ros dulu, Wan. Jangan bagi dulu. Mia, terima kasih. Okay. Terima kasih, Effendi. Oh, yo. Oh, terima kasih, Denda. Denda Bosa, terima kasih. Thank you, sahabat. Aku Ras, Johati. Fuh. Johati sudah mari, geng. Terima kasih, sahabat-sahabat. Johati mari. Hati Samia, terima kasih. Johati, Rai. Dia dah menung tu. Dia dah menung, geng. Jajah, terima kasih, Jajah. Kita bagi tunjuk kekuatan kita, geng. View tu tak ada main peranan, geng. Oh, serius, kan? Mana dia punya tu? Aku tengok dia punya komen. Dia komen. Habis lah. Tidur. Dia orang boleh tidur. Dia nak minta TTU. Minta TTU aja. Jangan, geng. Jangan lalai. Dia minta TTU ke jauh tu. Jangan lalai. Nanti saya ambil aku risau. TTU 2. Oh, dah orang masuk dah kita. Terima kasih. Famous. Terima kasih. Terima kasih, Jajah. Johati, terima kasih, sahabat. Terima kasih, sahabat. Kau nak tengok aku pusing dia? Yes! Menang! Nampak, bang. Saya dah cakap. Last minute jaga. Okey, abang. Sekarang buat
Buat dah kalah. Aduh, itulah abang cakap. Itulah abang cakap. Jangan lalai. Okey, buat 3 kali je, okey? 3 kali je buat. Jangan jangan menang. Kan dah menang dia. Ye, dah kalah kan. buat bang dah kalah. Kau ingat abang lalai. Oh, ya Allah, thank you tu tuan saya. Budak-budak ni aku dah tak percaya. Ya, lawan-lawan sekali aku lawan terciduk. Bang. Booster ni memang start 5 minit dia tak biasa habis bang. Tak. Abang dengar tadi kau kalahkan Acap ke siapa kau kalah ni? Semalam. Bukan lagi. Abang lupa nak cakap kau. Sebenarnya Acap pun bukan label abang sekarang. Ye bang, baik bang. Ye. Okey, saya dah turunkan saya punya pangkat dah. Saya tak boleh lawan Datuk Rik dengan Acap eh. Saya kena lawan host baru yang baru live. Okey guys. Jangan cerita kan. Alhamdulillah, terima kasih. Ini gelap bang, ini gelap. Nanti orang cakap saya tipu. Ini gelap tak nampak ah. Okey. Ini saya suka Ryan ni geng, dia gentle geng. Jagi lenguh, itulah. Jagi saya cakap terima kasih semua. Hutan eh. Jangan gerak dulu. Jagi saya cakap terima kasih. Oh, berdampak tu. Tak, saya saja bagi muka kat abang. Dia bukan tak boleh menang bang. Tapi saya bagi muka je, okay? Ya ke? Sampai jumpa ke? Abang cakap kau dah diam je ni. Sebab booster tak berhenti bang. Memang diam bang. Ryan! Pantai bagus, sedap. Ryan! Keluar kuat kau ni. Takkan sampai pagi Ryan. Kristina. Ay, qué bagola. Cristina. Bang. Cakaplah tai, tak boleh tengok ni. Cari apa tu? Bang. Kis. Ini bang. Seronoknya malam ni. Seronok. Aduh. Seronok. Seronok eh. Tak ada lain hiburan lagi macam ni hiburan. Tak apa bang, hari ni saya lepaskan abang. Nanti saya kuat saya mesti cari ni bang. Tak, okay. A few moments later. Hai. Hey, suka nampak? Hari ni happy sikit. Happy? Tak tahu. Hari ni. Hari ni semua, tak tahu. Hari ni semua jadi elok je. Dipermudahkan je semua jalan. Oh, iya ke?
Kenapa? Kes Mbak Evan ni ke ada dapat laporan ke apa? Eh tak kalah saya. Saya saja. Eh abang, saya dah beli dah hoodie abang. Ya ya ya. Abang dah post dah. Petang tadi. Oh dah post ke? Dah. Cun, nanti saya pakai ya abang. Terima kasih banyak. Dengar cerita abang kuat malam ni bang. Cepat sangat kosel. Itu yang sengih semacam tu. Tak ada Ryan lah. Sampai-sampai je ajak main. Aduh, kita boleh lepas meniaga. Ah, kalau Ryan sampai-sampai ajak main, macam saya pun macam samalah kot, kan? Yewah, berapa view? Abang. Tak ramai pun bang. Abang lagi ramai. 2.2. Sama. Sama je 3.2. Abang, dah elok-elok dah tu sama. Tapi viewer abang ni dah tua-tua dia. Tak apalah, layan satu game. Ha. Ya bang, bang, diorang nak main punishment bang. Apa benda? Kau dah pandai sekarang ya? Kau dah pandai ya? Abang, diorang suruh abang kalah. Abang kalah, diorang suruh abang Yuki Lele. ini dia orang punya ni. Kau dah tahu ini mesti parti sama ni. Ini cuma kena nak pergi terasa ni. 5 kali. Apa 5 kali? Pusing you ke lele? Raya. You ke lele tu macam mana bang? Tadi Raya aja bang. Kena jadi macam ni eh? Kepik. Kepik macam ni? Abang-abang saya perempuan bang. Takkanlah saya nak kena bang. Tukar-tukar. Kes minta. Yelah benda, abang buatlah benda tu. Saya buatlah benda lain. Habis kes buat apa? Mana ada kena sama lah Adil. Ya bang, saya perempuan tak baik. Buat abang ni. Okey, abang. Saya putih satu muka. Pakai apa? Pakai bedak. Itu tak ada bedak eh? Ada? Ha? Kalau abang ada bedak, kita sama. Bedak sama. Okey, bedak sama. Abang ada bedak. Abang ada bedak? Abang pun dah lama nak putih ni. Tak perlu putih ke dia. Okay, bang. Cuy. Okay, abang mute. Abang dah selesai TG. Okay, guys. Tu jangan tu. Tak ada, tuan. Dia hantar dia punya ni. Perbantu. Dia hantar dia punya girlfriend, tuan. Aku kan betul lah raya ni. Dia boleh hantar dia punya tu. Last. Ni game last. Betul. Ini game last, tuan. Kita tunjukkan yang kita ni kuat, orang tua-tua ni. Besok kau tengok, confirm siapa-siapa je akan invite saya. Tolong geng. Biar je lah. Dah tengok komen dah. Masuk sini. Belah ni dah tu. Yang ni okay. Di sini. Dia pun sana dia cakap, grup dia belah sana. Sultan dia banyak. Kau tengok. Satu game je, geng. Satu game je, geng. View sama ke? Dia kena naik. 3.8. Nah, sama. Kita? 38. View sama, geng. View sama. Kita pun ada jari. Dia hantar awet. Dia hantar awet, geng. Kita lipat dulu orang ni, kan? Bang, kasi jali tu, bang. Kes dengan single, bang. Tak, sudahlah. Dia tak mau lah, tuan. Cepat. Tak mau cerita pasal... Ni pasal apa? Pasal peribadi. Jangan bagi muka, geng. Jangan muka. Terima kasih, Jajah. Terima kasih JH Kai. Come on. Terima kasih Jaja, I love you. Adam, terima kasih. Didi, banyak booster tu, jaga-jaga. Yes, kita pun ada booster. Dia berapa win lah? Dia 4, kita apa? 2. Kita 2, dia 4, geng. Maknanya dah kumpul. Sama ni, geng. Tengah-tengah ni, geng. Tengah-tengah ni. Tadi dengan Ryan, kita kena. Ini kita tengah. Mana kita boleh pergi ni? Tapi sultan dia ni lagi dahsyat ni. Ujung-ujung ni sultan dia ni lagi dahsyat ni. Last minute booster, jangan buang sekarang. Yes. Tapi jangan lambat sangat booster, takut dengan tak masuk. Sebelah dah mental tu. Ya, kita tunjukkan tuan. Available usia kita macam ni. Kan? Come on, gang. Diorang banyak booster. Kita bersama.
Jangan banyak cakap, geng. Jangan cakap. Ryan koyak tu tu. Ya. Yeah. Kita bagi dia pun koyak sama. Biar dia dua orang pergi kedai Aceh, geng. Dua orang kedai Aceh tu. Biar dia memborak dua orang. Go, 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 go. Last call, last call. Ni lagi last. Betul, ni last. Ni last surrender. Ni last surrender. Tap-tap skrin, tap-tap skrin. Tok Red bagi kalau perempuan. Yes. Hantar dia kan kejap lagi moderator. Kita hantar dia. Ya, yang tak ada gift tu, tap-tap dia macam ni je. 30 saat nanti booster. Tak ada masalah. Bila-bila pun boleh booster. Kejap lagi dah settle tu kan boleh bagi booster. Tak ada masalah. Jangan last minute pun sakut. Tak sempat. Okay. 2 minit sudah berlalu. 2 minit sudah berlalu. Tinggal 2 minit lagi. Last call, baby. Last call, baby. Kita masih leading lagi. Alamak, dia dah mula. Dia dah dapat apa? Dia ada booster. Eh? Mana dia? Oh, dia dapat tu. Okay, okay, gang. Booster. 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 Booster, gang. Booster, gang. Tak mau, gang. Come on. Booster. Terima kasih, Faith. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih, Juhati. Terima kasih, Juhati. Come on, come on. Ni last kopek, last kopek, last kopek. Last kopek ni, last kopek ni, gang. Gang. Terima kasih, Mia. I love you. Terima kasih, Bapak. No, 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 Rose. No, Rose. No, Rose. No, Rose. Stop, Rose. Stop, Rose. Stop, Rose, Bapak. Bapak. Stop, Rose, Bapak. Stop, Rose, Bapak. Dik, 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 dik. Bapak. Bapak lah dia. Memang this one. Come on, come on, Mia. Bapak ni mana datang ni? Terima kasih, terima kasih, Jaya. Terima kasih, Jaya. Terima kasih. Terima kasih. SA Garas, terima kasih. Eh, Art, jangan bagi Heroes. Bapak dengan. Ui, bapak ni pada tadi ya. Di, sujud hari, terima kasih. Sorry, bapak. Sorry, bapak. Hati, terima kasih. Hati. Aduh, geng. Katakan lagi, geng. Gila, dia dapat apa ni? Pasal kau tukarkan dia hutang? Oh, dia dapat tu. Kemong geng, kemong geng, kemong geng, kemong geng. MK original bapak. Terima kasih. Bapak, bapak. Aduh, weh, booster. Janganlah bagi Rose, bapak. Bapak orang dia ni. Moderator, kasih mute sikit tu, bapak. Degil lah. Moderator, kasih mute, bapak. Moderator, kasih mute tu, bapak. Moderator, kasih mute tu, bapak. Moderator, mana moderator tu ni? Aduh, weh. Moderator. Bapak tu dia bagi-bagi tu. Mana moderator ni? Aduh, moderator. Bapak ni bahaya ni. Ini bukannya orang kita ni. Stop bro. Tak ada cukup. Blok je dulu. Terima kasih, Jay. Terima kasih, Jay. Dan, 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 dan. Bapak lah dia pun buat tubik lah ke. Singa-singa. Dia dapat singa? Hmm, ha? Kecil. Yang kecil. Kecil. Cepat geng, cepat geng. Come on, geng. Come on. Ui, jauh. Jauh lah. Tak boleh. Ini dah teruk sangat ni. Pedak. Mira, ya Allah. Mira, ya Allah. Mira, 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 terima kasih, Mira. Didi, Didi, terima kasih Abang Zul. Afgan, guys. Kita ada abang baru, guys. Afgan, guys. Kita ada Afgan, guys. Okay, okay. Follow, follow, follow diorang, guys. Betul lah, betul lah. Zul, Abang Azli, Sharafuddin, Isha, Fan... Moderator saya tak pandai. Fan Fif, Faz, Kimi, semua yang tap-tap screen. Ya Allah, Alhamdulillah, syukur. Itu lah, maksudnya. Guys, follow, follow diorang, guys. Semoga dimurahkan rezeki, dibajakan umur, sihat-sihat selalu. Semoga dilimpahkan... Semua, semua dilimpahkan rezeki sangat. Moderator, terima kasih. Bercakap umpat dia pandai. Aduh. Oi, teruk sangat kau bantai abang ni. Ha? Bapak, saya pun tak sangka bang. Saya terkejut bang. Saya, ya Allah. Saya tak sangka bang. Gila lah. Padahal abang dah pun macam ni pun. Oh, gila lah. Dah berbedak muka aku. Allah. Tengok pula tunang abang kau malu ke bang? Eh, eh, dah tunang. Iya. Oh, bohat, bohat. Betul ke aku ni? Nampak kan dia putih muka kan? Abang, ya. Ha? Betul ke ni? Abang tak ada pun bang. Ya Allah. Hey, abang tak ada apa? Abang, putih muka tu macam saya tadi. Kau ada kena ke? Eh, ada bang. Saya tadi abang ke... Ya Allah guys. Kalau aku boleh tunjuk macam mana rupa aku tadi. Abang, muka saya tak nampak muka tu. Ah, tu putih lah. Ah, macam gitu. Aduh. Dah macam panda lah pun. Apa lah. Abang nak pencet moderator abang ni. Kenapa abang nak pencet dia bang?
Dia tak pandai buat kerja. Oh, sama tu. Sama. Oh, bear. Dah, abang nak cabut lah. Malu lah. Dah.